Okey, assalamualaikum saudara-saudari. Okey, nama saya Alif, orang panggil saya Jukci. Okey, sekarang kita ada satu jentera Legenda, Yamaha Legenda. Okey, kita dengar lo bunyi dia. Enjin dia okey lah, lembut lagi lah. Cuma timing dia agak sikit tak cantik lah. Betul? Okey. Nah, go. Okay, sekarang saya akan mulakan. Ini budak pion tau. Budak pion spare part. Saya hantar spare part lagi. Okay, sekarang saya akan masukkan 10 ml dalam enjin. Okay. Saya nak dia cuci dan rawat dulu enjin ni sebelum dia buat penukaran minyak yang baru. Okey, saya akan masukkan 10 ml saja. Cukup. Okey, kemudian tempat yang paling penting sekali untuk 3E kita guna dekat petrol. Okey. Sebab apa? Petrol ni lah yang akan bawa 3E masuk dalam silinder pembakaran. Okey. Sekarang saya akan masukkan lebih kurang sedikit lah. Okey, lebih kurang 5 ml. Okey, cukup. Baik. Sekarang dia kita start. Wah, oh, masuk. Jim. Eh, boleh start tangan ni. Motor ni dia ada masalah minyak apa, asap hitam. Asap hitam ni. Okey, bila asap hitam. Asap hitam ni makna dia piston ring yang ada problem. Okey, sekarang test dulu tengok pusing sekarang. Tayar belakang boleh potong tayar depan tak? Terangkan tayar belakang ni. Oh, terangkan tayar belakang. Sekejap, jangan mati kan lu. Cuba dengar bunyi enjin ni. Bezalah bunyi ni. Macam mana? Ada beza tak? Ada, lembut sikit. Rasa lembut sikit eh? Ringan lah. Ringan eh? Okey, 0 sampai 10 dik. Berapa kau boleh bagi dekat 3E ni? 0 sampai 10. Okey. 9 lah. 9, alhamdulillah tingginya. Sebab dia terus ringan. Dia rasa terus ringan eh? Kau tahu lah enjin motor kau pakai hari ni. Mana kau recommended ah? Okey, boleh lah. Mahal lah RM25 untuk sebotol 100 ml. Ini tak ada lah, mahal sangat. RM25 harga dia. Kena dengan bajet lah. RM25 harga dia. Okey lah, boleh lah. Lepas tu kau pernah jumpa tak? Satu barang boleh pakai semua tempat. Boleh pakai minyak enjin, boleh pakai gearbox, boleh pakai dekat petrol, boleh pakai dekat kompresor aircon, dekat radiator. Belum lagi eh? Okey, alhamdulillah. Ini barang dia. Untung kau hantar spare part kat abang ini hari. Okey. Okay, terima kasih dia. Okay,